Festival Kesenian dan Kebudayaan Islam Antarabangsa Putrajaya PIAKAF 2019 mengangkat Putrajaya sebagai pusat kegemilangan kesenian dan kebudayaan Islam Alaf Baharu. Presiden Perbadanan Putrajaya PPJ Datuk Dr. Aminuddin Hasim berkata, PIAKAF yang akan bermula esok sehingga hari ini mengetengahkan keindahan seni muzik dan vokal Islam sebagai tema festival yang memasuki penganjuran kali kelima. PPJ menyasarkan lebih 300,000 pengunjung hadir ke festival yang turut disertai pempamer dari Turki, Uzbekistan, Maghribi, Iran, Bangladesh, Indonesia, Thailand dan Korea Selatan selain pempamer tempatan. Kita ingin berkongsi kepada masyarakat luar, sama ada dia Muslim ataupun non-Muslim, perbezaan seni muzik yang kita tarikhkan muzik Islam itu yang berkaitan dengan Islam. Mengikut region, mengikut kawasan-kawasan, kalau di Eropah bagaimanakah tanggapan mereka, kalau kawasan kita apakah tanggapan kita, dan bagaimana muzik itu boleh dilantunkan melalui suara dan juga alat-alat. So alat-alat itu berbeza, di sana, di luar sana berbeza, di sini berbeza, tetapi mempunyai maksud yang sama, iaitu nak menyampaikan keagamaan itu sendiri ataupun apa-apa yang mendatangkan faedah kepada kemanusiaan lah. 135 aktiviti sepanjang 4 hari festival berlangsung termasuk konsert PIAKAF 2019, Expo Buku Islamik Putrajaya, alunan azan berlainan makam dan bacaan pelbagai versi surah Al-Fatihah serta demo dan jualan hidangan diraja. PIAKAF akan dirasmikan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Aziz Zahwan Ismail pada hari pembukaan festival tersebut.